Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Aina Akila binti Kamarul Zamai, wartawan cilik TV PSS SK Dendang. Kini kembali lagi. Saya sajikan penonton-penonton semua tentang aktiviti-aktiviti yang dibawa khas dari TV PSS SK Dendang Beruas Perak.
cikgu setiap kali murid-murid melaksanakan aktiviti-aktiviti pembelajaran di luar bilik darjah? Okey, hasrat saya semoga aktiviti pembelajaran di luar bilik darjah ini akan diteruskan lagi kerana ia sepanjang pemerhatian cikgu memang menampakkan kehadiran murid yang sangat bagus kerana pembelajaran tidak semestinya berlaku di dalam bilik darjah. Di luar bilik darjah pun kita boleh laksanakan pembelajaran. Dan diharapkan banyak lagi aktiviti-aktiviti yang boleh menampakkan minat pelajar itu sendiri untuk hadir ke sekolah. Apakah peranan guru dalam membentuk peribadi unggul dan kemenjadian murid? Okey. Peranan guru dalam membentuk peribadi unggul dan kemenjadian murid, pertama sekali guru itu mestilah mengenalpasti potensi yang dimiliki oleh murid itu. Seterusnya, guru perlulah membimbing, membantu dan menyediakan pelbagai aktiviti ataupun program yang dapat meningkatkan lagi dan ataupun mencukil lagi kemenjadian murid tersebut dan juga ketokohan murid tersebut dalam mendepani pelbagai bidang ataupun aktiviti yang dijalankan di sekolah. Terima kasih itu. Apakah hasil yang puan lihat daripada aktiviti-aktiviti yang dijalankan di sekolah ini? Anak makcik suka datang sekolah sebab banyak aktiviti kat sekolah. Apa harapan puan terhadap aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan di sekolah ini? Harapan makcik tu biarlah berterusan aktiviti sekolah ni, anak makcik pun semangat datang sekolah ni, aktiviti-aktiviti yang ada dalam sekolah ni. Apakah perasaan Umairah ketika datang ke sekolah? Saya seronok dan gembira. Adakah Norman suka datang ke sekolah? Sudah pastinya saya suka. Seronok dan bahagia. Apakah yang Syazwin paling suka semasa di sekolah? Saya suka dapat hadiah. Adakah Haji suka datang ke sekolah? Ya, saya suka. Kawan-kawan, seronok tak datang sekolah? Seronok! Meriahkan kawan-kawan. Sekian, saya Nur Aina Akila binti Kamaruzaman dari TVPSS SK Dendam. Jumpa lagi. Bye!